Oh, masa saya A-levels, memang enjoy lah. Masa dulu secondary school kan selalu cikgu mesti ikut kata cikgu ni. Dulu di National Junior College lah. Jadi bebas lah untuk kita menumpukan time kita, masa kita untuk belajar dan juga untuk ECA. Jadi saya macam orang banduan keluar daripada jail lah. Saya memang suka physical activity, jadi semua saya join. Jadi banyak main daripada konsentrasi belajar. Sebelum saya ambil periksa A-level ni, sebulan sebelum ambil periksa, orang semua takut belajar. Saya pergi outward bound school. Memang saya enjoy, saya suka. Lepas tu balik, panik lah. Jadi dari situ pun pasal selalu belajar masa genting tu kan. Jadi apa yang saya belajar, mungkin tak semua yang saya dapat. Jadi keputusan saya pun tak begitu bagus lah. Tapi saya pun tak putus asa lah, saya ambil lagi. Jadi pada saya itu semua satu pengalaman. Apa yang kita buat, kita dapat ganjarannya. Itu saya terima lah. Kemana tumpahnya kuah kalau tidak ke nasi? Sikap bapanya yang tegas dan luhur dalam menjalankan tanggungjawab dan kerja menjadi contoh buat Nuraini. Umur saya 7 jam, dalam 15 tahun saya bekerja dalam bank Belanda. Yang sebenarnya kita terpaksa kerja keras sebab apa? Kita pengalaman tak ada, pelajaran tak ada. Kita gunakan tenaga sampai habis, tak kira masa. Pagi keluar pukul 9, malam balik pukul 9. Kemudian tu saya jadi, semua pun saya promoted daripada pion, saya dapat jadi chief of department. Jadi di situlah saya terbuka pandangan saya, keadaan orang Melayu tu jam semua dengan uniform. Jadi bila saya ada anak, saya sudah bilang, saya sudah ingat saya nak didik, nak hantar sekolah Inggeris lah, orang putih. Jadi senang klik makan dan gaji pun kalau kita uniform ni dapat RM60. Kalau jadi gani boleh dapat 200 lebih. Itulah beza dia. Pada masa yang sama, Encik Nordin juga mengambil upah memasak untuk majlis kahwin sebagai wang tambahan untuk keperluan keluarga. Beliau banyak memberikan Nuraini petunjuk untuk dijadikan iktibar dan pedoman. Nombor 1, disiplin. Nombor 2, dia tak mengeluh. Walaupun dia penat macam mana pun, dia tak mengeluh pada, mungkin dia mengeluh sendiri, tapi saya tak pernah dengar dia mengeluh. Tidak juga pada mak saya. Dia orang yang sabar, tabah dan tegas. Membuat apa-apa mesti nak yang betul lah, cara yang betul supaya yang apa dia buat tu tak membuang masa. Mesti nak berjaya dan selalu realistik lah. Bukan nak angan-angan tinggi tapi tak boleh buat. Dia selalu menceritakan tentang experience dia, pahit manis. Jadi kalau macam saya ada sesuatu yang saya nak buat, saya selalu bilang, Pak, sekarang saya nak buat gini-gini, macam mana Pak, boleh? Nanti dia ceritakan. Dia sekarang ceritakan pasal hal dia, pasal kawan-kawan dia, pasal orang lain lah, tentang pitfall yang saya nak ceburi. Jadi saya dapat dari situ ilham yang saya mesti lebih berhati-hati ataupun saya tukar sikit saya punya rancangan supaya perkara yang bapa saya cakap tu tak terjadilah. Dalam bidang hartanah ni yang kita nak dapatkan income yang lumayan memang besar. Jadi kenapa tidak ejen-ejen Melayu juga boleh dapat part of the pie, sebahagian daripada pendapatan dari membuat kerja sebagai ejen hartanah. Saya ada latar belakang pendidikan. Saya di AMI dulu saya buat training and development. Jadi saya cakap, saya boleh ngajar apa? Tak boleh, saya boleh melebihkan lagi angka ejen-ejen Melayu yang profesional. Jadi itu yang motif saya, nak tengok lebih ejen Melayu yang profesional dalam bidang hartanah ni. Apa yang saya experience, saya tak simpan semua. Saya bagi semua dalam satu buku, saya compile. Jadi dari situ saya adakan training. Jadi yang ada orang suka kan, jadi nak ikut kami. Jadi kami pun start membesar lah. Okay, sorry saya sibuk sekarang pasal saya nak discuss dengan CEO. Kita jumpa lagi sekejap lagi. Hai. Okay. No risk. No risk ni bukan makna no risk makna tak ada hambatan, tapi namanya nama saya dan nama suami saya, Nuraini dan Ismail. Jadi Nur Is. Latihan di OCS dan saya punya experience, pengalaman di tentera memang bagus.
kerana saya di cross train dalam bahagian manpower resources ataupun HRD, HRM, training, management dan juga logistik. Jadi dia punya prosedur, dia punya manual, dia punya instruction manual tu semua full proof lah. Memang tak ada yang silap dia, kita tak boleh buat silap. Jadi dari situ saya ikut orang punya sistem diorang memang bagus. Jadi dalam korporat kalau kita ikut sistem pada saya ikut sistem yang saya pelajari mengalami di tentera, memang mujarab lah untuk kita mengendalikan bisnes, bukan saja bisnes tetapi dalam ahli keluarga juga. A lot of people were wondering that it is not easy to run a company with a husband and a wife team. Certainly you will have conflict because at work you see each other for almost 10 hours. You go back home, you have to see each other for another 8 hours. So in our case, we were able to handle it for simple reason. We had specific roles. We synergized her strength, which was in areas of network, PR, training, marketing, and so many other things. And similarly, I provided the leadership, the gelling, the cash flow, the purchasing, and as well as things that will bring the company at a different level, at a higher level. So certainly we take the strength of two parties and we make it happen. Saya selalu berfikir way ahead of time. Jadi saya pun kalau saya mesti buat rancangan dulu. Sebelum buat apa-apa mesti ada rancangan dalam lisan. Jangan cakap je, nanti tak ingat kan. Jadi saya tulis. Rancangan yang menyeluruh dan terperinci dipraktikkan Nuraini agar setiap pelannya berjalan dengan lancar dan jitu. Tambahan itu, ilmu dan sentiasa mencari pengalaman melalui networking atau komunikasi berangkai turut mempersiapkan dirinya untuk lebih fleksibel dan prihatin terhadap sebarang cabaran yang akan dihadapi. Saya belajar menjadi tabah ni atau persevere daripada bapa saya sendiri masa saya kecil. Saya selalu tengok dia lah, dia buat kerja pasal dia memang daripada pagi dia pergi pasar lah, pergi mana, lepas tu pergi kerja, balik malam. Habis tu nanti dia ada masak ni semua kan. Memang dia penat, tapi dia persevere lah, dia tabahkan hati dia carry on walaupun penat, pasal dia mesti habiskan tu kerja ataupun pasal nak membesarkan kami mencari wang. Jadi dari situ saya tengok bapa saya ikutlah. Jadi sampai sekarang saya kalau ingat saya penat, saya mesti nak habiskan kerja ni, saya ingat dulu masa saya kecil. Bapa saya pasal bapa saya boleh, saya pun boleh. Pada saya, apa yang saya alami sekarang tak seberat yang bapa saya pikul dahululah untuk membesarkan kami. Dan juga pengalamannya bersama keluarga lah. Dia pun ada putus asa jugalah. Jadi pada saya tak seberat bapa saya lah.